Kementerian Kerja Raya KKR dan Lembaga Lebuh Raya Malaysia LLM menegaskan bahawa projek pembinaan plaza tol di jalan menaiki Genting Highlands menerusi Gotong Jaya bukan di bawah bidang kuasa KKR dan LLM. Polis menafikan dakwaan sebuah klip video tular yang mengaitkan insiden sebuah ambulans yang terbalik di Putrajaya malam Jumaat akibat dilanggar seorang pemandu mabuk. Setakat 10 pagi, jumlah mangsa banjir di Perak mencatatkan penurunan iaitu 263 orang daripada 76 keluarga berbanding 269 orang daripada 78 keluarga malam tadi. Menurut Sekretariat Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri Perak, kesemua mangsa banjir itu ditempatkan di 4 pusat pemindahan sementara PPS di 3 daerah iaitu Hilir Perak, Krian dan Hulu Perak.